wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana amanna bima anzalta wa tab'ana rasulah faktubna ma'asyahidin. Amma ba'du. Yang saya hormati para barisan ahli jawatan kuasa masjid, Tuan Imam dan para jamaah sekalian. Alhamdulillah, kita merapatkan setinggi-tinggi kesyukuran yang tidak terhingga kehadrat Allah Subhanahu wa taala karena masih memberikan kita kesempatan untuk berada di masjid ini. Alhamdulillah. Tuan-tuan, kalau mengikut tarik hijrah, kita sekarang bertarik 7 hari bulan Safar 1446 Hijrah. Bulan Safar ini, tuan-tuan, kalau mengikut kepercayaan orang-orang Arab jahiliyah dahulu, bulan Safar ini bulan yang tidak baik, bulan yang mendatangkan ketidakbaikan dalam kehidupan mereka. Dengan kata lain, bulan Safar ini adalah bulan sial. Jadi kalau mau pergi ke laut, mau pergi memburu, mau pergi ke apa-apa saja keluar, kalau boleh elakkan jangan di bulan Safar. Ini kepercayaan orang-orang Arab jahiliyah dahulu. Sebab itu Arab kalau bukan tidak boleh, boleh juga. Kalau mau pergi nelayan menangkap ikan boleh pergi, tapi takut tidak pulang-pulang. Itu yang kepercayaan tu. Itu kepercayaan. Itu dari segi tahun 4000 tahun hijrah. Manakala tahun Masihi pula, hari ini ialah 12 hari bulan 8 2024 yang terkenal dengan bulan kemerdekaan. Sekarang nih. Jadi tuan-tuan, apabila disebut bulan merdeka, semua kita tahu kita sudah bebas dari penjajahan. Maknanya kemerdekaan kita di negara kita ini sudah bebas. Yang pertama, kita sudah bebas daripada dijajah. Yang kedua, kita bukan lagi mengikut telunjuk di luar sana. Kita mengikut telunjuk dan pemikiran idea kita sendiri tanpa dipengaruhi oleh unsur-unsur yang luar. Kalau dahulu semasa dijajah kita terpaksa mengikut perundangan, undang-undang, peraturan yang dibawa oleh orang-orang barat sana untuk dipaksa kita ikut di dalamnya. Ini mau tidak mau dalam keadaan yang terpaksa, di dalam keadaan yang dijajah kita ikut. Maka sempena bulan kemerdekaan pada bulan Agustus ini, inilah tajuk yang coba kita bicarakan pada hari ini. Karena apabila kita sebut pasal kemerdekaan, bukan saja merdeka dari segi zahirnya, dari segi batinnya itu pun perlu kemerdekaan. Sebab itu kita nampak orang dari segi zahirnya Malaysia ini sudah bebas, tapi dari segi batinnya kita tengok orang-orangnya masih berpikiran berkebudayaan, berpahaman, masih lagi ditangkup yang penjajah, masih lagi ditangkup kejahilan. Ada lagi perkara-perkara khurafat itu yang masih lagi membelenggu pemikiran mereka. Sebagai seorang Islam, sebab itu kita cakap, akidah merupakan perkara asas kepada seorang Islam. Akidah. Apabila rosak akidah, segala-galanya akan rosak. Lain kalau zakat, puasa, haji yang bukan merupakan asas. Kita pergilah haji berapa kali pun, kita sembahyanglah berapa kali, kita dermah berapa kali, banyak pun. Kalau akidah, pahaman kita terhadap Allah Subhanahu wa taala rosak, semuanya tidak akan dinilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah. Sebab itu sebagai seorang Islam, apabila dia telah mengucap kalimah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah dan Muhammad itu pesuruh Allah, maka dia adalah seorang Islam. Dan dia yakin dengan kata-kata itu, berarti dia sudah yakin bahwa dirinya adalah seorang Islam. Dan Muhammad itu pesuruh Allah, khatimul anbiya, rasul yang terakhir. Kalau ada lagi nabi selepas itu kepercayaan lain boleh merosakkan pemikiran mereka.
Sebab sekarang nih banyak lagi orang yang mengaku Nabi akhir zaman. Nabi pada zaman Nabi dulu, Nabi masih hidup lagi. Orang bilang masih sampai hidup. Ada lagi orang yang mengaku Nabi. Selepas Nabi mati, lagi banyak orang yang mengaku Nabi. Itu pengaruh. Sebab itu tuan-tuan, apabila kita sudah merdeka, kita bebaskan kemerdekaan, bebaskan sebebas-bebasnya, bukan saja dari segi yang zahir, nih dari segi yang batin ini kita mau bebaskan juga, supaya kita tidak lagi terikat dengan pegangan-pegangan orang-orang yang dahulu, orang-orang jahiliyah yang tidak berteraskan kepada Al-Quran dan Sunnah. Sebab di dalam Islam kita ditinggalkan 4 perkara. Taraktu fikum amraini, Alkitab, Al-Quran dan Sunnah. Yaitu Quran dan Sunnah. Selagi kita ikut Al-Quran dan Sunnah, selagi itu selama-lamanya tidak akan kita dapat disesatkan. Sebab itu tuan-tuan, berkeyakinan terhadap Allah yang satu. Tidak ada Tuhan yang melainkan Tuhan yang boleh disembah melainkan Allah. Kan? Artinya dari segi budaya, dari segi pengaruh, kita masih lagi dijajah dari segi kebudayaan, pemahaman khurafat kita. Sebab itu pemahaman jahiliyah. Kalau datang sejak bulan Safar ini, orang-orang dahulu menganggap bila keluar di rumah dia akan baling 3 perkara. Diambil 3 batu ataupun 3 kayu. Dia buang di hadapan rumah. Orang Arab jahiliyah dahulu. Apabila batu ataupun kayu itu bergolek ke kanan, boleh jalan, boleh memburu, boleh pergi nelayan. Tetapi kalau benda ataupun batu atau kayu yang dilempar itu bergolek ke arah kiri, menandakan satu tanda-tanda buruk boleh berlaku. Jadi kalau boleh, jangan pergi, tunda perjalanan. Ini pahaman orang dulu-dulu. Kita pun ada juga. Macam mana? Nih jumpa bomo tuh, jumpa bomo. Bomo nih, kalau dari segi bukan tak boleh, selagi dia tidak melanggar peraturan yang ditetapkan oleh syariat Islam, boleh. Kalau dia baca mantra yang dia sendiri pun tak paham, yang bomo tersebut dia pun tak paham, itu tanda-tanda khurafat itu masih ditangkup jahiliyah lagi. Boleh membawa kesyirikan tanpa kita sadar, yang mereka itu sudah menggugat pemikiran kita itu, menyimpang pemikiran kita itu, akidah itu mau dirosakkan. Barangkali orang-orang dewasa ini sudah tak paham, dapatlah. Nih budak-budak yang masih remaja, termasuk mualaf-mualaf saudara-saudara baru yang baru memeluk Islam. Apa itu khurafat? Itu apa perkara-perkara yang boleh merusakkan akidah. Sebab itu apabila disebut merdeka, bukan saja merdeka dari segi kita punya jasad ini merdeka, tidak ada lagi dulu, tidak ada lagi Inggris, tidak ada lagi Jepun, tidak ada lagi Portugis menyerang, tidak. Sebab itu kalau kita tengok sejarah, kita dapat tinggal di bumi yang aman damai ini. Di bumi yang kita tinggal ini sekarang kita amat bersyukur. Sebab bumi kita ini di Malaysia ini menjadi tumpuan seluruh dunia. Semua orang mau ke tempat kita. Sebab itu kita bersyukurlah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sekira kita bersyukur, nescaya nikmat kemerdekaan itu akan bertambah lagi kita rasa. Tuan-tuan, disebut oleh Allah. Sebab itu tumpuan kita ini kita bersyukur. Semua jadi tumpuan dari negara-negara luar. Orang yang jalan-jalan dulunya cerita mau jalan-jalan, dia tengok kita punya keindahan, keunikan, kelebihan yang ada dalam negara kita, menyebabkan mereka mau tinggal lama di sini. Beranak pinak, berkawin, bercucu sampai mati kalau boleh di sini. Sebab itu tuan-tuan, bersyukurlah. Yang pertama, isilah kita punya kemerdekaan ini pertama dengan rasa syukur. Supaya kita akan tenang hidup kita akan merasa selesa, dan apa-apa perkara yang kita rancang pada akan datang insya-Allah akan teratur dengan sebaik mungkin. Jadi tuan-tuan, apabila tepat jam 12 malam nanti pada 31 Agustus biasanya kita akan menyambut hari kemerdekaan. Jadi hari merdeka itu tuan-tuan, kalau kita tengok perjuangan, pengorbanan datuk-datuk, nenek-nenek moyang kita dahulu, merdeka itu, mereka memperjuangkan kemerdekaan itu tidak datang umpama embun dia waktu malam. Tidak, kita bangun-bangun pagi-pagi tengok ada sudah embun. Tidak, dia mesti ada pengorbanan, perjuangan, masa keringat, darah, semua ada. Sehingga nyawa jadi taruhan. Tetapi mereka merdeka datang dan hadir dengan bayaran air mata, darah, keringat, bahkan nyawa orang tua-tua dahulu terkorban kerana mempertahankan kemerdekaan. Sebab itu orang Arab masa jahiliyah dahulu
hamba-hamba abdi itu. Kalau kita tengok cerita, bila dibebaskan senang hati, betul. Beberapa sahabat-sahabat Nabi itu apabila tengok hamba-hamba abdi yang dipanggil hamba abdi nih, kalau kita sekarang ini orang gaji lah. Tapi orang gaji itu ada gaji lagi. Hamba abdi ini langsung tidak ada gaji. Bekerja untuk tuannya, melayan untuk tuannya semata-mata. Tidak ada lagi tempat dia pergi. Itulah. Tengok. Satu sistem kehidupan Arab jahiliyah. Maknanya mereka tidak merdeka. Bila sudah dibebaskan, dibeli oleh tuannya. Sampai satu ketika ada seorang sahabat, dia bilang, bila dia memerdekakan beberapa orang hamba, hamba itu berkata, wahai Tuhan, nanti aku akan bekerja untuk kau. Apa jawab sahabat? Aku bebaskan kau ini bukan semata-mata untuk berkhidmat dengan aku, tapi semata-mata aku bebaskan engkau sebebas-bebasnya. Apa yang kau buat, pergilah. Sampai begitu. Beberapa orang sahabat di kalangan Nabi SAW. Itu kemerdekaan. Dari satu sudut, dari segi individu. Dari segi kenegaraan, kita tengok kemerdekaan itu, setiap kali merdeka itu, kita selalu diingat dengan pesanan, hargai pejuang kemerdekaan. Mereka berjuang ini, mereka merupakan pejuang kemerdekaan siang dan malam sejak zaman Portugis lagi. Bila mereka ini, datuk nenek moyang kita yang mempertahankan kemerdekaan sebelum wujudnya kita nih, sebelum lahir, dorang nih malam pun susah mau tidur, apatah lagi siang. Semata-mata untuk memikirkan bagaimana dia punya bumi ini untuk dimerdekakan. Yang kita generasi pada hari ini hidup lenang menikmati kemerdekaan dengan mudah, tanpa cabaran yang begitu panjang. Jadi, adakah dalil di dalam Islam supaya kita mencintai kemerdekaan? Ada. Sabda Nabi, hubbul watan minal iman. Cinta akan kepada tanah air sebahagian daripada keimanan. Sebab itu tuan-tuan, cinta akan mempertahan. Sebab itu dia dalam piagam Madinah, piagam Madinah, apabila Nabi SAW sudah berjaya berhijrah daripada Mekah ke Madinah, sudah berjaya membentuk sebuah negara yang merdeka ni Madinah, yang dikenal dengan piagam Madinah. Di dalam salah satu piagam Madinah itu dinyatakan bahawa orang-orang Islam dan yang bukan Islam, disebut yang bukan Islam, ada MOU, orang-orang Islam dan yang bukan Islam mestilah bersatu mempertahankan Madinah itu daripada diceroboh daripada anasir luar, untuk mempertahankan kemerdekaan di Madinah pada waktu itu. Sebab itu kemerdekaan itu penting. Sebab itu Nabi kata, cintakan tanah air, hubbul watan minal iman, sebahagian daripada iman. Jadi cinta kepada tanah air kita ini adalah sebagaimana cintanya Rasulullah kepada tanah airnya. Rasulullah ini begitu cinta kepada tanah airnya, Tuhan saja yang tahu. Sebab itu di kota Mekah, walaupun dia lahir di kota Mekah, dihalau keluar, lari daripada kota Mekah, tinggal menetap di Madinah sehingga wafat di Madinah, tetapi cinta dia kepada bumi Mekah itu tidak dapat dia lupakan. Ia dapat dilihat dari ungkapan kerinduan baginda Nabi SAW terhadap tumpah darahnya. Apa dah? Dalam satu hadis riwayat Imam Tirmizi, apa kata Rasulullah? Wallahi innaki la khairun ardillah wa ahabbu ardillah ilallahi walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu. Demi Allah, sesungguhnya kamu kota Mekah, dia berkata ni, demi Allah, sesungguhnya kamu ni kota Mekah adalah sebaik-baik tanah dan tanah yang paling dicintai oleh Allah. Seandainya aku ini tidak diusir olehmu, Nabi kata, tidak diusir olehmu, nescaya aku tidak akan keluar darimu. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Ini menandakan tuan-tuan, kita kena cinta kepada tanah air kita, mempertahankan tanah air kita daripada diserang oleh anasir-anasir subversif yang tidak kita kehendaki. Sebab itu kalau ada golongan-golongan yang cuba menyerang kita punya tanah air, tempat kita ini, mesti kita bersama, tidak kira dia bangsa apa, agama apa, mesti mempertahankan tempat tanah air yang dia diami itu bersama-sama, menunjukkan tanggungjawab bersama itu, sebagaimana yang termaktub di dalam piagam Madinah. Piagam Madinah itu, untuk makluman tuan-tuan, menjadi rujukan seluruh dunia, tetapi diubah sesuai tanpa kita ketahui. Piagam Madinah,
Tengok betapa hebatnya piagam Madinah yang tidak terpikir oleh manusia-manusia sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membuat piagam Madinah, akhirnya menyusun satu masyarakat majmuk yang pelbagai di Madinah menjadi aman, selesa, bebas sebebas-bebasnya, bahkan agama selain daripada Islam pun dibenarkan untuk dilakukan di Madinah pada waktu itu. Tengok tonton. Berbeza masa ada waktu di Mekah dulu. Mereka untuk menyebarkan Islam pun mendapat tekanan. Bercakap pasal Islam pun mesti mau mendapat kebenaran. Disakiti, dizalimi. Sebab itu Nabi Muhammad terpaksa keluar daripada bumi mereka kerana tidak dapat kebebasan. Kemerdekaan itu tidak dapat dikecapi. Oleh kerana Madinah pada waktu itu satu-satunya yang menawarkan kebebasan, menawarkan kebaikan untuk menjalankan aktiviti syiar agama, maka Nabi SAW bersama sahabat-sahabatnya berjalan menuju ke Madinah selama beberapa tahun, sehingga 2 tahun perjalanan baru tamat hijrah. Maka barulah agama Islam ini dapat dilaksanakan. Maka berdirilah bumi Madinah Al-Munawwarah dengan baik, dengan teratur, dengan sistem kehidupannya, dengan dia punya kebebasan, dengan budaya yang baik, dengan sosial politik yang menjamin keseluruhan orang. Maka menjadilah Nabi Muhammad SAW satu-satunya pemerintah, ketua pemerintah negara pada waktu itu. Coba kita tengok, dia orang Mekah, tetapi boleh menjadi ketua di Madinah pada waktu itu. Dia berjaya membentuk negara Madinah yang bebas, yang merdeka dari sudut Islam, yang tidak pernah dibuat oleh nabi-nabi sebelum itu, orang-orang sebelum itu. Coba kita bayangkan, kalaulah semasa di Mekah orang-orang Quraisy itu, yang Abu Jahalnya, Abu Lahabnya, yang terkenal dengan hebat itu, mereka membentuk kerajaan Mekah pada waktu itu, membebaskan, memberi kebebasan kemerdekaan, nescaya Mekah pada waktu itu akan maju seperti yang termaju di Madinah pada hari ini. Tapi pemikiran mereka itu tidak sampai ke sana. Sebab itu kehebatan Nabi Muhammad SAW akhirnya dapat menggubal piagam Madinah yang menjadi rujukan seluruh dunia, menjadi contoh yang terbaik di dalam dunia Islam. Jadi tuan-tuan, Islam. Sebab itu di negara kita ini, kalau kita tengok, kita punya kesuburan, kebaikan, kita punya bumi Malaysia ini sangat subur. Kalau kita pergi Mekah, pergi Madinah, sebut sejak nama Malaysia, semua Arab-Arab tu tahu, kita beli-beli barang. Malaysia, Malaysia, orang baik-baik, semua dia tahu. Malaysia baik, subur. Kenapa subur? Dia bilang, ini Malaysia subur, tanam tongkat jadi kayu, jadi pokok. Dia bilang, kita tanam pokok jadi tongkat, jadi kayu, mati di padang pasir. Tapi betapa subur orang bilang, kita makan durian, buang saja di belakang. Tengok 2-3 tahun ada pokok durian di belakang. Bukan kita tanam, buang saja. Tengok begitu subur. Itulah nikmat kemerdekaan yang Allah berikan kepada bumi Malaysia. Jadi macam mana lagi kita tidak boleh bersyukur di atas nikmat yang Tuhan berikan kepada kita. Sebab itu tuan-tuan, pada 24 Ogos tahun 1511. Tidak lahir lagi kita ni, belum beranak lagi ni. Portugis datang menjajah Melaka selama 130 tahun. Pertama sekali kita punya tempat dijajah ini, Portugis datang menjajah di negara kita, bertempat di Melaka selama 130 tahun, yaitu pada 24 Ogos tahun 1511. Saya ingat tiada sudah kita ni yang hidup pun dah ada sudah ni, kan? Yang datang pada waktu itu ialah Alfonso de Albuquerque. Ini sejarah kita, cerita sejarah. Manakala pada tahun 1521 Sultan Ali Riayat Shah bangun melawan Portugis. Oleh kerana Portugis datang, Melaka waktu itu mempertahankan, Sultan bangun menentang penjajahan, tapi kalah kerana Portugis pakai meriam dan orang Melayu pakai senjata tradisional. Macam mana boleh menang? Walaupun begitu, mereka tetap mempertahankan kemerdekaan walaupun dengan cara tradisional. Sebab tujuan Portugis itu kononnya, kalau dalam sejarah-sejarah kita belajar dulu-dulu nih, termasuk di sekolah menengah dulu, tujuan Portugis datang ke Malaya nih, disebut Malaya dulu tuh, bukan Malaysia, Malaya. Belum lagi bergabung Malaysia, Sabah, Sarawak. Tujuan Portugis datang ke Malaya nih
Semata-mata tujuan pertamanya dia bilang untuk mencari rempah. Rempah. Tuan-tuan yakinkah Portugis datang nih berbulan-bulan naik kapal laut untuk mencari rempah? Yakin nggak? Apa itu rempah? Macam rendang, kari dan sebagainya. Coba kita tengok berapa banyak orang putih ini makan rempah, makan rojak, makan tom yum, makan sup, soto. Dorang dah makan tuh. Tapi kenapa sejarah mencatatkan kedatangan Portugis itu datang adalah untuk mencari rempah? Kenapa? Nah, ini tuan-tuan persoalan. Nah, kan? Kalau betul dia mencari rempah, kenapa dia bawa? Sepatutnya kenapa dia bawa? Kalau dia datang, kenapa dia bawa seorang yang bernama Diogo Lopes Bisqueira? Siapa ini? Diogo Lopes Bisqueira, seorang padri datang pergi ke Melaka. Kenapa dia bawa? Sepatutnya kalau cari rempah bawa tukang masak yang topi tinggi itu. Kan? Yang macam di hotel 5 star itu. Bawa itu. Ini padri dibawa. Nampak sangat mau menipu. Nah, ini tuan-tuan. Ketara. Jadi pada 11 September 1509 dihantar oleh kerajaan Portugal untuk menyiasat Melaka pada waktu itu. Ini bertujuan kedatangan Portugal adalah faktor agama, bukan untuk mencari rempah. Hanya berselindung di sebalik mencari rempah, menyebarkan ajaran-ajaran Kristen mereka itu di bumi Melaka pada waktu itu. Jadi penjajah terus mendapat tentangan dari rakyat tempatan. Siapa yang menentang? Yang pertama, Sultan Alauddin Al-Qahar menyerang Portugis di Melaka pada waktu itu. Walaupun kalah, dia serang. Nah, tahun 1537, dia serang, kalah. Walaupun tentang, kalah. Tidak puas hati dengan serangan yang pertama, dia menyerang lagi pada tahun 1547, dia serang lagi dengan menggunakan kapal, tapi tidak juga menang. Macam mana mau menang? Senjata tradisional. Orang Portugis senjatanya meriam, bom, pistol, senapang, semua lengkap. Tidak puas hati lagi, pada tahun 1564 dia dapatkan bantuan dari kerajaan Turki Osmani. Kerajaan Turki Osmani itu yang kira kuat sudah itu pun tidak menang juga. Tidak apa? Yang penting ada perjuangan mencari kemerdekaan. Tidak apa? Selepas itu disambung lagi dengan Sultan Ali Riayat Shah selama 3 tahun. Walaupun sultan yang dulu-dulu tu menyerang, mempertahankan kemerdekaan tidak berjaya, tetapi Sultan Ali Riayat Shah sambung perjuangan membebaskan negara dari untuk mencapai kemerdekaan. Maka pada tahun 1573, 1575 dan 1577 tidak juga menang. Karena apa? Senjata dan keupayaan kemampuan mereka itu tidak sebanding dengan kekuatan Portugis pada waktu itu. Kita tengok di wayang-wayang tuan, Portugis nih dengan senapangnya, pakaian dia lengkap dengan topinya yang lengkap. Orang-orang tempat pakai bambu runcing saja, pakai pisau, pakai parang. Macam mana boleh menang? Kita tengok. Jadi walaupun begitu tetap disambung. Siapa yang sambung? Yaitu Sultan Iskandar Muda pada tahun 1615 hinggalah 1638, yakni selama 23 tahun. Terus menentang penjajahan di Melaka pada waktu itu. Artinya orang tua-tua kita dahulu dia tidak putus asa. Mereka ini melawan walaupun mereka tahu tidak akan menang, dia lawan juga. Dengan senjata terus tradisional dengan meriam, macam mana mau menang? Jadi apa kata-kata Mat Kilau? Mat Kilau kata seorang pahlawan yang membebaskan perjuang kemerdekaan waktu itu berkata, jaga agama, jaga bangsa dan jaga negara. Jangan sampai bangsaku tiada tanah. Itu kata-kata hikmah daripada Mat Kilau. Jaga agama, jaga bangsa dan jaga negara. Jangan sampai bangsaku ini tiada tanah. Tengok Mat Kilau. Jadi tuan-tuan, Ali bin Abi Talib pernah berkata, siapa Ali bin Abi Talib? Khalifah yang keempat selepas Utsman. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali yang keempat. Apa katanya? Tidak ada sesuatu yang lebih mahal dari kemerdekaan dan tidak ada kebahagiaan yang lebih besar dari menunaikan kewajiban. Ali bin Abi Talib. Sebab itu Ali bin Abi Talib mau membebaskan manusia pada waktu itu daripada belenggu kejahilan kepada belenggu masuk ke dalam ajaran Islam supaya menerangkan bahawa berhala-berhala yang mereka sembah ini sebenarnya tidak membuat apa-apa kepada mereka. Buang, sembahlah kepada Allah yang satu. Membebaskan, memerdekakan pemikiran mereka ini dari sudut ini bukan senang. Mendapat tantangan, mendapat celaan, makian
dan akhirnya terkeluar daripada bumi Mekah pada ketika itu. Bukan Nabi saja, Ali dan orang-orangnya semua terikut keluar daripada bumi Mekah. Sebab itu selepas Portugis, kita balik kepada cerita Portugis, tuan-tuan. Selepas Portugis datang menjajah kita punya tanah air, sudah habiskah? Belum. Selepas Portugis balik, datang lagi Belanda pada tahun 641. Belanda lagi datang. Dia menjajah di Melaka selama 183 tahun. 183 tahun, yang dah tahu macam mana gitu, panjang tahun dah umur kita ni. Kebanyakan penduduk tempatan terdiri daripada keturunan Bugis, yaitu yang berani. Bugis melawan Belanda ini pada tahun 1782 hingga 1784. Terkenal dalam sejarah almarhum Raja Haji Teluk Ketapang. Yang mana almarhum Raja Haji Teluk Ketapang ini seorang anak raja yang dia belajar ni bukan tinggi pun, di pondok saja dia belajar. Tapi dia bangun melawan Belanda. Dia bangun melawan Belanda, di mana beliau didapati gugur, jasadnya dijumpa di dekat di Melaka itu, dia gugur, jasadnya jumpa yang di kota Alfamosa Melaka tu. Kalau kita pergi Melaka Alfamosa itu selalu kita pergi kan. Dengan tangan kirinya memegang badik, yakni pedang, parang, dan sebelah tangan memegang kitab Dalailul Khairat. Kiri pegang pedang, sebelah kanan pegang kitab. Maknanya dia tetap tidak meninggalkan agama ketika melawan dengan penjajah Belanda waktu itu. Artinya cukup bertakwa, beriman, tetap kitab dipegang. Sebelah kitab, sebelah parang. Menunjukkan kepada kita dalam sejarah bahwa mereka itu menentang penjajahan itu berdasarkan kepada agama. Walaupun mereka berjuang, tetapi Allah tetap mereka ingat, walaupun mati di dalam perjuangan menegakkan kemerdekaan. Jadi tuan-tuan, selepas Belanda datang, selepas Portugis, Belanda pula datang. Selepas Belanda datang, kira-kira penjajahan itu sudah tamat? Tidak. Datang lagi Inggris menjajah pada tahun 1786. Negeri pertama yang didatangi oleh orang putih ialah negeri Pulau Pinang. Tidak habis-habis nih, datang saja. Kenapa? Pasal mereka tu datang, kita punya bumi ini banyak. Hasil lombong timah, lombong emas, lombong gas, minyak, banyak betul. Kan? Minyak nih jadi utama. Seluruh dunia sampai sekarang minyak menjadi rebutan utama. Dan sejak ia dijajah selama 117 tahun, pada tahun 1874 Inggris menguasai negara kita selepas perjanjian Pangkur. Itu sebab itu perjanjian Pangkur itu dibuat itu sebagai MOU. Dan maka lahirlah Tok Bahaman, Tok Janggut di Kelantan, iaitu pejuang kemerdekaan pada waktu itu. Tokoh-tokoh ini lahir, menandakan waktu itu walaupun secara tradisional agak-agak tidak juga boleh menang, tetapi mereka tetap bangun untuk menentang orang-orang yang penjajah ini. Dan kebetulan pula penjajah yang datang itu menyebarkan agama Kristian, seperti Portugis. Sebab itu kalau kita tengok di Melaka orang-orang Portugis, keturunan Portugis, muka macam Melayu, pakai songkok, tapi bukan Islam. Tengok, muka Melayu, pakai songkok, baju Melayu lagi pakai, tapi bukan Islam. Bangsa Portugis. Ini keturunan. Dia telah berjaya mempengaruhi orang-orang tempatan pada waktu itu. Tengok tuan-tuan, dia punya kekuatan. Jadi sejarah negara telah memahatkan nama-nama agung pejuang kemerdekaan sepanjang kewujudan penjajah di negara ini. Ia bermula dengan Tun Perak di zaman Melaka. Di zaman Melaka ni Tun Perak. Raja Haji di Selangor, Tuan Guru Haji Abdul Rahman Limbung di Terengganu, Mat Kilau di Pahang, Mat Saleh di Sarawak. Ingatkan Mat Saleh ini di Sabak, di Sarawak pula. Kan? Tuan Haji Hasan Monas atau dikenali sebagai Tok Janggut di Kelantan, dan ramai lagi pejuang-pejuang yang hebat. Hasil daripada pejuang nama-nama yang popular ni, mereka ini walaupun tanpa kekuatan yang sempurna, tetapi mereka itu tetap berjuang, memberikan semangat kepada masyarakat dan rakyat pada waktu itu untuk berjuang menentang penjajah. Sebab mereka ini bukan saja mengangkut hasil bumi yang ada di Malaysia, tetapi turut mempengaruhi agama mereka itu. Kita punya agama itu dibuang, dimasukkan agama. Itu yang paling bahaya. Sebab itu tuan-tuan, kemerdekaan seperti inilah yang kita mau cari, kita mau kecapai, supaya pengaruh agama dari
dari penjajah yang telah diserap suatu ketika dahulu. Sejak penjajah, kita perlu bebaskan daripada pemikiran kita. Perlu kita bebaskan dari minda kita. Supaya kita benar-benar menjadi orang yang beriman, yang Islam, yang bukan saja bebas dari segi lahiriah, tetapi dari segi batiniah pun kita bebas. Kebanyakan orang bebas secara lahiriah saja, tapi secara batiniah. Sebab itu kita tengok, nampak muka gembira. Sekali tengok tekanan. Risau saja, kan? Risau, di rumah risau, jalan risau. Mengeluh saja. Kalau duduk pun tidak mau berkawan sama orang lain tu. Duduk datang ke masjid pun duduk di tepi-tepi ujung-ujung tu. Tak mau dia berkawan. Kenapa? Dia punya jiwa tertekan. Tengok tuan-tuan, belum ada kebebasan. Kita ni orang yang bebas dari segi minda, dari segi lahir dan batin, dia suka berkawan, suka berbual-bual, bercerita, bertukar-tukar pikiran, apa yang patut diperlukan, apa yang patut dibuang, apa yang patut dipindah, bertukar-tukar minda dan pikiran. Itu tanda kebebasan. Kalau zaman jahiliyah dulu kita berbincang, dorang tu berbincang menyebarkan Islam, dilarang sama sekali. Tidak ada kebebasan minda, apatah lagi secara lahiriah, zahir pun tidak. Itu maknanya bahawa tidak ada kebebasan yang mutlak pada waktu itu, sehinggalah wujudnya sistem yang diperkenalkan oleh Nabi SAW yang bernama Islam. Jadi tuan-tuan, sesungguhnya mereka adalah pejuang kemerdekaan yang telah mengorbankan harta dan jiwa raga demi mempertahankan negara. Sebab itu pejuang-pejuang nenek moyang kita yang dulu-dulu nih, mereka itu bukan saja kehabisan harta untuk berjuang, bukan saja penuh keringat darah, malah ada yang gugur di medan peperangan, nyawa melayang demi mempertahankan kemerdekaan. Jadi pada 8 Desember 1941, kira-kira sudah Portugis datang, Belanda datang, Inggris datang. Kira-kira sudah habiskah penjajahan? Tidak tuan-tuan. Datang lagi Jepun datang menjajah kita. Jepun lagi datang, yaitu pada tahun 1941. Ini ada sudah orang lahir nih, 41 nih, banyak sudah. Makali masih hidup. Silap-silap dalam masjid pun ada nih makali. Datang mendarat di mana? Jepun datang mendarat di Kota Baru Kelantan dan terus menguasai Malaya pada tahun 1942. Tengok hebatnya Jepun pada waktu itu. Jepun menjajah tidak lama tuan-tuan. Kalau Belanda, kalau Inggris, kalau Portugis lama beratus-ratus tahun, tapi Jepun 4 tahun saja. Tapi walaupun 4 tahun kehidupan orang-orang Jepun ni 4 tahun dia menjajah bumi kita termasuk di Sabah Sarawak, tetapi kehidupan pada waktu itu amat menyiksakan. Kita tanya datuk nenek moyang kita, terpaksa tinggal di bawah tanah. Kita punya ayam, kambing semua dia rampas, benda-benda rampas, semua dia rampas. Harta makan dia rampas, dipukul, dianiaya, dizalimi orang-orang oleh orang Jepun. Kita tengok orang Jepun dulu jahat. Bukan saja setakat dijajah. Kan? Kalau orang-orang Belanda dulu dia jajah, dia sebar dia punya agama. Dia ambil harta bahan-bahan asli dalam bumi kita ni. Tetapi orang Jepun ni datang, dia menzalimi kita, menyakiti kita. Sebab itu ada yang dipukul, dibunuh oleh orang Jepun terlalu banyak, tuan-tuan. Jadi pada 6 Ogos, sampai bila Jepun berkuasa? 4 tahun saja. Pada 6 Ogos, akhirnya, macam mana boleh berakhirnya penjajahan Jepun? Amerika Syarikat menjatuhkan bom atom di Hiroshima dan Nagasaki, menyebabkan Jepun mengundurkan diri pada waktu itu. Kalaulah tempatnya di Hiroshima dan Nagasaki tidak dibom, kalah, tidak pulang tuh, masih ada sini nih. Keturunan pun banyak nih, muka-muka Jepun, masih ada lagi nih. Jadi penghancuran semula, penghancuran armada dagang Jepun, ditambah dengan pengoboman yang strategis, kawasan industri di Jepun telah meruntuhkan ekonomi perang Jepun. Nagasaki dan Hiroshima bila dibom, lumpuh ekonomi mereka, menyebabkan cawangan-cawangan mereka yang ada di seluruh dunia yang menjajah dipanggil pulang. Jadi akhirnya pada tahun 1945 British Military Administration dia panggil, datang kembali. Orang putih datang balik, sudah datang dulu, datang balik. Dia memerintah selama 12 tahun. Akhirnya kalau dicampur, Belanda jajah kita, Portugis Belanda kita, Inggris 2 kali jajah kita, Inggris ni. Dan Jepun 4 tahun jajah kita. Dicampur-campur semua, berapa tahun semua kita dijajah? 446 tahun kita dijajah. Oh ya Allah, tuan-tuan, punyalah lama penjajahan ni.
Jadi teori penjajahan orang putih ini ada 3 aja, Tuan. Lebih kurang ada beberapa perkara. Mereka ini menjajah, pertama tujuan mereka mengaut kekayaan hasil bumi. Kita punya petrol, kita punya kita punya hasil logam, emas, perak, semua dikaut oleh penjajah-penjajah. Sehingga orang Arab kagum dengan Malaysia karena kesuburan tanah kita nih. Yang kedua, faktor agama. Artinya mereka itu katanya semata-mata untuk mencari rempah, itu adalah berselindung di balik tujuan mereka. Bukan cari rempah. Mana ada orang putih makan rempah kalau kita tengok. KFC Donald itu yang KFC, Pizza Hut, itulah makanan orang putih itu. Dia tidak makan macam kita nih, makanan buyat, makan sup. Tidak ada itu. Tidak ada kita makan, kita yang makan tuh. Jadi faktor keagamaan itu yang mereka menjadi tujuan supaya tidak ketara. Sebab itu di antara tujuan mereka itu adalah untuk menyebarkan agama. Dan terbukti di Melaka sudah tersebar, terpengaruh orang-orang Melayu yang menganut agama Kristian. Hasil daripada penjajahan orang-orang Portugis suatu ketika dahulu. Macam mana? Coba kita tengok. Raja Philip yang kedua yang memerintahkan. Apa katanya? Mana-mana orang laki-laki Portugis. Tengok. Mana-mana orang laki-laki Portugis yang menjajah di Melaka pada waktu itu, yang dapat berkahwin dengan rakyat tempatan, yang boleh berkahwin dengan orang tempatan di Melaka, di Melaya, mereka akan mendapat 2 keistimewaan. Tengok. Sudahlah, dari Portugis datang ke Melaka, dapat kahwin lagi, diberi keistimewaan 2. Satu, pengecualian daripada cukai. Satu. Kedua, dia boleh pincin awal. Itu keistimewaan. Boleh pincin awal. Sebab orang-orang penjajah nih, kalau sudah menduduki satu-satu tempat itu, dia sudah pengaruh, hartanya sudah banyak. Buat apa lagi dia bekerja lama-lama, bikin pikiran runsing saja. Kan? Sudah kaya, buat apa lagi mau pikir-pikir, berhenti awal lah. Tetapi tidak dibenarkan untuk berhenti awal, diberi keistimewaan. Kalau mereka dapat berkahwin dengan orang tempatan, kalau sudah kahwin artinya agama Islam itu, orang Islam sudah masuk di dalam agama Kristen. Sudah bunyi itu, dia suruh berhenti lah itu. Jadi itu di antara. Jadi dalam rekod Alfonso de Albuquerque, seorang padri, apa katanya? Dia menyatakan dia telah berjaya mengurus sebanyak 200 perkahwinan di antara orang-orang Portugis dengan orang Melayu tempatan pada tahun 1604. Akhirnya, tengok, muncullah keturunan Serani di Melaka sekarang, muka Melayu tapi sambut Krismas. Tuan-tuan, muka Melayu, pakai songkok, kepiapakan, tapi sambut Krismas. Kita bagi salam, tidak jawab salam. Gitu. Itu kesannya. Jadi yang ketiga, tunggu sambungannya pada hari yang akan datang. Dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, kita akan sambung kita punya perbincangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam.